Anda pernah tertanya-tanya, apakah sebenarnya berlaku di balik dakwaan wang RM 2.8 juta ini? Siapa yang berunding? Siapa yang tahu? Dan mengapa isu ini berlanjutan hingga hari ini? Ikuti kisah penuh di mahkamah yang semakin meruncing ini, sebenar-benarnya jauh lebih kompleks daripada yang disangka. Salam sejahtera kepada para sahabat penonton semua bertemu kita sekali lagi dalam channel The Screen Media. Hari ini kami bawakan satu berita bertajuk Tiada Rundingan Bersama Ejen Pelaburan Berhubung Penerimaan Wang RM 2.8 Juta Bum Mokhtar Dipetik Daripada Sinar Harian Bertarik 26 September 2025 Kuala Lumpur Datuk Seri Bum Mokhtar Radin memberitahu Mahkamah Session di sini hari ini bahawa tiada perundingan antara beliau dan dua ejen pelaburan Public Mutual Berhad berhubung penerimaan wang RM2.8 juta berkaitan pelaburan Felcra Berhad dalam unit amanah itu. Ahli Parlimen Kinabataman berusia 65 tahun itu yang merupakan saksi pembelaan pertama berkata demikian ketika disoal peguamnya M. Atimulan pada perbicaraan kes rasuah berjumlah RM2.8 juta membabitkan beliau dan isterinya Datin Sri Zizi Izeti Abdul Samad. Atimulan, pihak pendakwaan memberi cadangan bahawa sebenarnya Datuk Sri yang menerima RM2.8 juta melalui Datin Sri Zizi Izeti dan jawapan Datuk Sri berkata tidak betul dan ini sebenarnya tuduhan Datuk Sri hadapi. Bung Mokhtar, soalan ini yang Arif memang tidak benar sebab semua fakta saya nyatakan beberapa hari ini jelas tiada unsur-unsur perbincangan, perundingan, apatah lagi untuk menerima habuan daripada Nur Hailey, Ahmad Mokhtar, atau Madi Abdul Hamid menurut Bung Nohtar beliau tidak tahu urusan antara Zizi Izeti dan Public Mutual serta berpendirian bahawa itu semua adalah tuduhan yang tidak berasas dan tidak berfakta di soal Hakimulen berhubung cadangan pendakwaan mengenai Nurhaili meminta supaya wang pemenalahan RM3 juta dikurangkan kepada RM2.8 juta, Bung Mokhtar menafikan perkara tersebut. Pengerusi Barisan Nasional Sabah itu juga berkata, ia adalah tanggapan kurang sihat pihak pendakwaan terhadap beliau kerana tiada perbincangan, pertemuan dan permintaan antaranya dengan ejen-ejen unit amanah terbabit berhubung komisen. Pada Rabu lepas, Bung Mokhtar turut menafikan bahawa seorang ejen pelaburan publik Mutual Berhad telah meminta supaya wang pengenalan RM3 juta dikurangkan kepada RM2.8 juta. Kepada soalan Atimulan berhubung cadangan pendakwaan mengenai wang pengenalan yang dikurangkan kepada RM2.8 juta dan beliau telah mengarahkan wang berkenaan diuruskan isterinya Zizi Izzetti Bung Mokhtar turut menafikan dakwaan itu. Semua ini tidak betul. Saya menyatakan yang benar sahaja di mahkamah ini. Kedua-dua saksi juga ditanya oleh pihak pendakwaan bertubi-tubi tetapi mereka menyatakan tidak ada apa-apa pemberian atau perbincangan ataupun arahan daripada saya pada bila-bila masa untuk meminta Zizi Izzetti menerima wang dan sebagainya, semua ini rekaan semata-mata daripada pendakwaan, katanya. Pada 3 Mei 2019, Bung Mokhtar didakwa atas dua pertuduhan menerima rasuah RM2.2 juta dan RM262,500 sebagai dorongan mendapatkan kelulusan Velcra, untuk melabur RM150 juta dalam unit amanah public mutual. Beliau didakwa menerima rasuah daripada Madi menerusi Zizi Izeti 46 di Public Bank Berhad, cawangan Taman Melawati di sini antara 12.30 tengah hari hingga 5 petang pada 12 Jun 2015. Selain itu, beliau didakwa menerima suapan RM337,500 daripada Nur Haili melalui akaun public ethical sequel fund yang didaftarkan atas nama istrinya bagi tujuan sama. Pertuduhan dikemukakan mengikut subsection 17 kurungan A Akta Suruhanjaya Pencegahan Rasuah Malaysia SPRM 2009 dan boleh dihukum di bawah Seksyen 24 Kuruman 1 Akta Sama yang membawa hukuman maksimum penjara 20 tahun dan denda 5 kali nilai suapan atau RM10,000 mengikut mana lebih tinggi jika sabit kesalahan. Zizi Izeti pula berdepan tiga pertuduhan bersubahat dengan suaminya mengikut Seksyen 28 Kuruman 1 Kuruman C Akta SPRM 2009 yang membawa hukuman maksimum penjara 20 tahun dan denda sama jika sabit kesalahan. Perbincangan di hadapan Hakim Rosli Ahmad bersambung 27 November ini. Para sahabat penonton sekalian, apakah makna keadilan dalam kes sebegini? Apakah peranan kita media, rakyat, pemkritik dalam memastikan agar proses tetap adil, terus dan tidak dimanipulasi politik? Apakah pengajaran yang boleh diambil jika kes sebegini memakan masa dan menimbulkan banyak pertanyaan tanpa jawapan penuh? Menanam padi di tepi bendang, menunggu panen di musim waktu. Kes mahkamah ini terus panjang. Semoga keadilan muncul jua. Terima kasih kerana mengikuti paparan ini. Jika anda mempunyai pandangan, persoalan atau interpretasi sendiri, kongsilah di ruangan komen. Mari kita jalan bersama meneroka hakikat di sebalik fakta. Sekian, kita jumpa lagi.